وصحبه أجمعين. رب انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما يقربنا إليك رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وافتح علينا فتوح العارفين بك رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ini adalah majlis yang kedua pembacaan kitab Ilal Imam Abil Hasan Ali bin Abdullah Ibn Najih Al-Madini. Dan pada kesempatan yang lepas kita sudah membaca hingga ke penjelasan daripada ahli Basrah saja. Oke, sekarang kita akan masuk kepada penjelasan daripada wa min ahlil Kufah Sufyan ibn Sa'id al-Thawri wa yukna Aba Abdullah wa mata sanata 61. Wa min ahli Syam Abdurrahman bin Amr al-Auza'i wa yukna Aba Amr mata sanata 51 wa 100. Wa min ahli Wasit Hushaim ibn Bashir maula Bani Sulaim wa yukna Aba Muawiyah mata sanata 83 wa 100. قال حدثنا إبراهيم الهروي قال حدثنا هشيم بن بشير بن قاسم بن دينار مولى خزيمة بن خازم أمير المؤمنين المحدثين يكنى أبا معاوية. Jadi kata Imam Ibn Madini pada kesempatan yang lepas kita dah bincangkan bahwa ilmu ilal ni asasnya adalah kita mengenal nama-nama perawi. Dan Ibn Madini di permulaan kitab ilal ni menjelaskan pada kita kesimpulan ahli hadis yang ada di masa itu sejak dari zaman baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam hingga ke zaman beliau. Dan beliau menyebutkan daripada ahli Mekah, kemudian dari Al-Basrah, dan terakhir sekarang kita masuk ke tokoh-tokoh daripada kalangan ahli Kufah. Dan beliau menjelaskan wa min ahli Kufah Sufyan ibn Sa'id al-Thawri. Dan ini adalah tokoh ulama hadis yang sangat hebat, yang juga terkenal sebagai tokoh yang sangat faqih dalam mujtahid mutlak dalam ilmu fiqh. Beliau adalah Abu Abdullah Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, dan panggilan beliau adalah Abu Abdullah. Beliau seangkatan dengan Imam Malik bin Anas, juga seangkatan dengan Syu'bah bin Hajjaj, dan beliau qarin bersama Syu'bah. Jadi sama-sama pergi bersama Syu'bah untuk mencari hadis. Akan tapi khususiat Syu'bah bin Hajjaj adalah di bagian rijal, dan beliau lebih banyak kenaan dengan perawi-perawi mana yang siqah, mana yang tak siqah. Dan kita sudah bincangkan sebelum ini, Syu'bah fokus berkenaan dengan status kebersampungan sanad. Beliau sangat jauh daripada meriwayatkan hadis-hadis yang diriwayatkan oleh mudallis. Dan kalau ada tokoh-tokoh yang terkenal mudallis, sering mentadlis riwayat, macam Qatadah sebelum ini kita bincangkan, lalu Abu Ishaq As-Sabi'i, lalu Al-A'mash. Nah, tiga orang ini dari kalangan Ahlul Iraq dan sering mentadlis hadis. Maka Syu'bah adalah orang yang memastikan setiap yang mereka riwayatkan tidak terputus atau tidak berlaku tadlis dalam riwayat tersebut. Nah, ini yang sebabnya dikatakan oleh Imam Syafi'i, laula Syu'bah la darasal hadis bil Iraq, lama urifal hadis bil Iraq. Kalau bukan Syu'bah, kita tak tahu mana hadis betul, mana hadis tak betul di Iraq. Nah, kenapa Imam Syafi'i mengatakan di Iraq? Sebab tadlis banyak di Iraq. Kalau tuan-tuan baca kitab Imam Al-Khatib Baghdadi, juga Imam Al-Hakim Abdullah dalam kitab Ma'rifah Ulumul Hadis, beliau menjelaskan bahwa tadlis kebanyakan di Iraq, terutama di Kufah, dan sedikit di Basrah, namun hampir tidak ada di Hijaz. Itu sebabnya sukar pada zaman tersebut untuk mengetahui hadis sahih apabila datang dari Iraq. Nah, itu sebabnya kita selalu mengulang berkali-kali macam mana mazhab Imam Malik ibn Anas. Beliau selalu mengatakan kalau datang hadis daripada Iraq, maka kita kena pastikan kesahihannya walaupun diriwayatkan oleh orang-orang yang sangat siqat, orang-orang yang terkenal, perawi-perawi yang sangat siqat. Tujuan Imam Malik berkata sedemikian adalah, background ucapan ini adalah karena Iraq terlalu banyak tadlis, bukan karena Imam Malik bias, dia hanya ambil daripada negerinya saja, yaitu di Madinah. Akan tapi memang hadis Ahlul Hijaz terkenal nazif, terkenal bersih, jarang berlaku tadlis, dan
perawi-perawinya pun tidak pernah melaksanakan mengamalkan tidak pernah meriwayatkan hadis-hadis yang munkar, apalagi yang palsu. Akan tapi di Hijaz, di Irak, banyak sangat hadis-hadis yang palsu. Banyak hadis-hadis yang munkar, bagaimana background al-Irak, banyak berlaku fitnah di Irak. Nah, Syu'bah seperti itu. Lalu kemudian Imam Malik sangat selektif dalam menerima hadis dari Irak. Nah, Imam Syafi'i sebagai Imam Malik bin Anas, beliau pada asalnya apabila belajar kepada Imam Malik dan belum berhijrah ke Irak, beliau punya pandangan macam Imam Malik juga. Jadi beliau punya pandangan bahwa setiap hadis daripada Irak, kalaupun diriwayatkan oleh sanad yang terdiri daripada perawi-perawi yang sekot, tidak boleh terus diterima. Akan tapi mesti dicek dulu, adakah punya asal di Hijaz atau tak. Punya asal maksudnya kandungan hadis tersebut selari dengan hadis-hadis yang sahih yang kita miliki di Hijaz atau tak. Nah, kalau ada asal maka diterima, kalau tak ada asal maka ditolak hadis tersebut. Akan tapi Imam Syafi'i, beliau terkenal sangat objektif. Apabila beliau pindah ke Irak, lalu berjumpa dengan tokoh-tokoh hadis yang di Irak, terutama dari kalangan pemuda seperti Ali al-Madini yang kita bincang bukunya di sini, juga berjumpa dengan Imam Ahmad bin Hanbal, juga berjumpa dengan Yahya bin Ma'in. Lalu Imam Syafi'i berkata kepada mereka, antum a'lamu bil hadisi war rijal minni. Antum a'lamu bil hadis war rijal minni. Idza kana al hadisu sahihan fa akhbiruni hatta azhaba ilaihi insya'a syamiyan wa insya'a basriyan atau kufiyan, kata Imam Syafi'i. Ucapan ini boleh didapatkan dalam kitab Manaqib Imam Syafi'i, juga dapat dalam kitab Siyar A'lam Nubala Imam Zahabi. Jadi kata Imam Syafi'i, engkau lebih mengetahui hadis daripada saya. Sebab Imam Ahmad, Yahya, kemudian Ali bin Madini memang takhassus dia dalam hadis. Imam Syafi'i bukan tak tahu ilmu hadis, beliau tahu ilmu tersebut dan pakar dalam ilmu rijal. Akan tapi berbanding orang yang memang takhassus dalam bidang ini, beliau hormati kepakaran dalam ilmu. Justru beliau mengatakan kalau ada hadis yang sahih, sama ada hadis itu ahli Syam ke, hadis diriwayatkan oleh ahli Kufah atau al-Basrah ke, bagi tahu saya, kata Imam Syafi'i, saya akan ambil hadis tersebut. Nah, ucapan ini tuan-tuan menunjukkan bahwa Imam Syafi'i telah beralih daripada mazhab beliau yang ikut mazhab Imam Malik bin Anas yang selama ini menjadi pegangan beliau di Madinah, yaitu selektif dalam menerima maksudnya dia punya pandangan negatif dan berhati-hati berkenaan dengan hadis daripada ahli Irak. Tapi selepas beliau pindah ke Irak, tengok sendiri macam mana juhud atau usaha yang dilakukan oleh al-hadis yang ada di Irak. Beliau nampak bahawa apa yang dilakukan oleh Imam Ahmad dan al-hadis yang ada di Irak, terutama yang telah dirintis oleh Syu'bah, maka beliau yakin bahawa ahli hadis di Irak pun boleh mencapai darjat seperti mana yang ada di hadis di Hijaz, akan tapi selepas dipastikan kesahihannya. Jadi kalau sudah sahih, sama ada hadis tersebut walaupun hadis tersebut tidak memiliki asal di Hijaz, boleh dijadikan asal dalam mazhab Syafi'i, maksudnya jadi hujah tersendiri dalam mazhab Imam Syafi'i. Ini menunjukkan objektif Imam Syafi'i dalam perkara ini. Nah, kembali kepada ahli Kufah, kita mengenal di sini adalah Sufyan bin Sa'id Ats-Tsauri, yukna Aba Abdillah. Sufyan bin Sa'id, nama beliau sebenarnya adalah Sufyan bin Sa'id bin Masruq, dan ayah beliau adalah seorang ulama hadis juga di Kufah. Itu sebabnya sejak kecil lagi ayahnya sudah didik Sufyan untuk belajar hadis sejak muda, sejak kecil lagi. Dan itu sebabnya Sufyan punya banyak riwayat karena dengan bimbingan ayahnya. Jadi memang kalau kita punya ayah seorang ulama, maka kita bermula lebih awal berbanding orang-orang yang lain yang tak punya bimbingan direct daripada ayah yang daripada kalangan ulama ni. Nah, itu sebabnya Sufyan karena punya kecerdasan yang sangat hebat. Sudahlah ayah dia alim, beliau pun secara pribadinya Sufyan seorang yang zuhud,
dan punya hafalan yang sangat hebat. Setiap dengar sesuatu beliau terus tak pernah lupa lagi. Nah, ini yang membuat Sufyan sejak muda, usia belasan tahun sudah menjadi rujukan dalam ilmu rijal, rujukan dalam ilmu hadis. Dan kesukaan Sufyan, orang selalu mengatakan dalam ilmu hadis, selalu disebutkan Sufyan ini punya syahwat kepada hadis yang sangat besar. Syahwat maksudnya dia punya, kalau tak boleh dengar hadis yang dia belum tahu, dia nak kuasai hadis tersebut. Nah, takhasus Sufyan berkaitan dengan mutun, berbeza dengan takhasus Syu'bah. Justru kalau ada khilaf antara Sufyan dan Syu'bah walaupun seangkatan, tapi kalau berlaku khilaf dalam Sufyan dan Syu'bah berkenaan nama perawi, maka biasanya yang betul ada riwayat Syu'bah. Tapi kalau berkenaan dengan mutun, maka yang betul biasanya adalah ditarjih riwayat Sufyan. Walaupun kedua-duanya lah imam, ini menunjukkan dalam hadis tentuan kemampuan untuk menghafal berkaitan dengan takhasus masing-masing. Takhasus masing-masing. Dan nanti juga kita akan nampak ada ulama hadis yang memang takhasus dia pertama tadi mutun dan rijal, ada lagi ulama hadis yang takhasus dia sirah. Dan ada yang takhasus dia ahaditsul ahkam. Nah, antara yang takhasus sirah kita dah bincang sebelum ni, yaitu Muhammad bin Ishaq, lalu kemudian Al-Waqidi, lalu kemudian Ibnu Hisham. Justru kalau mereka berbincang tentang sirah, mereka punya pemberatan tersendiri dalam perbincangan ilmu ni, walaupun kita katakan dia dalam hadis lemah ya, masing-masing ada takhasus sendiri. Dalam hadis yang lemah itu bincang tentang hadis ahkam yang berbincang berkenaan dengan tambahan kalimat yang tepat atau makna yang tepat. Akan tapi sirah takhasus dia berkenaan dengan hawadis, dengan peristiwa. Justru kita tak boleh gunakan kayu ukur hadis untuk menilai sirah. Ini juga perkara penting menurut saya. Nanti kita boleh bincangkan lebih lanjut lagi pada masa akan datang, yaitu berkenaan dengan adakah kita kena apply semua manhaj muhaddisin dalam hadis, dalam menilai tafsir dan tadhaif hadis, dalam berbincangkan tentang sirah. Dan kalau kita tengok apa yang dibuat oleh para ulama kita terdahulu di kalangan mutaqaddimin, mereka bezakan antara tatbik dalam ilmu hadis dengan berkaitan dengan sirah. Bahkan dalam hadis sendiri kita dah bincang, tuan-tuan. Tengok tuan-tuan buka buku muqaddimah yang saya tulis dalam kitab Fadhail Awqat, bahawa dalam hadis sendiri ada beberapa tema tertentu dan approach muhaddisin berbeza-beza. Betul tak? Ada hadis ahkam, mereka memerlukan penelitian dari segi rijal dan ziyadat kalimat yang sangat halus. Adakah ditambah atau ziyadah siqah, ataukah dia dikira sebagai syaz atau munkar. Berbeza dengan perbincangan berkenaan dengan raqaiq atau fadail awqat, fadail, ya kan? Fadail kita berkenaan dengan fadilah amalan dan lain sebagainya. Ulama hadis punya pandangan lebih longgar apabila berbincang tentang fadail. Nah, begitu juga tentang sirah. Sirah adalah satu disiplin lain yang ada kaitan dengan hadis, akan tapi punya pemberatan yang berbeza. Justru kita akan nampak ulama hadis terdahulu berbincang tentang sirah tidak seperti berbincang tentang hadis ahkam. Perbincangan tentang sirah macam mana pun kita kena merujuk kepada ulama yang diiktiraf dalam sirah. Macam Muhammad bin Ishaq, lalu kemudian kadang kita ambil juga daripada setengah riwayat dari Al-Waqidi. Dan kita tak boleh mengatakan hadis sirah berkenaan dengan perkara ni lemah, atau peristiwa dalam perkara ni lemah, tak ada asal. Kenapa? Sebab dalam isnadnya ada seorang perawi bernama Muhammad bin Ishaq atau Al-Waqidi dan lain sebagainya. Tak boleh cara semudah tu kita boleh bincang perkara dalam perkara ni. Sebagaimana juga kita akan tengok pengkhususan yang lain. Kita sering menyebut Hafiz Asim Ibn Abi Najud, dia mempunyai hafalan yang kurang kuat apabila bincang tentang ahkam, tapi tak ada satupun yang menolak riwayat beliau apabila berbincang berkenaan dengan qiraat. Jangan terus kita coba kalau kita gunakan logik macam kita apply manhaj hadisin kepada qiraat, tak adalah qiraat sahih kita pada hari ini. Sebab riwayat Hafiz an Asim, Hafiz sendiri ada perbincangan berkenaan dengan hafalan dia.
dan juga Asim ada perbincangan berkenaan dengan hafalan dia dari segi hadis ahkam. Akan tapi dalam qiraat, walaupun berkaitan dengan riwayat, kita tak boleh katakan lemah hadis dia. Ini sudah keluar daripada perbincangan. Justru begitu juga apabila sekali lagi sekarang ini kita bincang kenaan dengan pemurnian sirah, dan saya rasa saya yakin niat pemurnian sirah itu baik. Akan tapi mungkin kita perlu halusi dari segi manhaj dan metodologi dia. Kita mesti kembali kepada ulama hadis terdahulu yang melihat sirah seperti apa, lalu kita apply perkara tersebut. Nah, ini Sufyan bin Sa'id Ats-Tsauri yukna Abu Abdullah mata sanata 61. Wa min ahli Syam. Jadi kalau kita perhatikan wafat antara Sufyan bin Sa'id Ats-Tsauri dengan Syu'bah bin Al-Hajjaj 1 tahun saja beza dia. Syu'bah 160, Sufyan Ats-Tsauri 161. Jadi Syu'bah wafat terlebih dahulu, kemudian diikuti dengan Sufyan bin Sa'id Ats-Tsauri. Dan Sufyan bin Sa'id ini sepanjang ketika masa-masa akhir dia melarikan diri daripada kerajaan. Jadi dia pernah melakukan amar ma'ruf nahi munkar, lalu membuat pihak kerajaan marah. Lalu kemudian sepanjang hidupnya, hampir ketika di akhir hayatnya beliau menyembunyikan diri, dan beliau meninggal dunia di rumah murid beliau, yaitu Abdurrahman bin Mahdi. Jadi di saat-saat akhir ini dia yang paling takhasus kepada Sufyan Ats-Tsauri. Sebab dia yang duduk bersama Sufyan di saat-saat terakhir. Dan untuk itu tuan-tuan kena tengok tarjamah Sufyan Ats-Tsauri. Masa kita tak cukup untuk bincang perkara tersebut. Tapi poinnya sekali lagi adalah ilmu ilal berkaitan dengan kenal rijal. Itu adalah paling basic. Jangan harap kita boleh bincang kenaan dengan ilal kalau kita tak tahu perawi dan tak tahu sejarah hidup dia masing-masing, apa kepakaran dia, apa takhasus dia, dan apa tabi'ah riwayat dia masing-masing. Sebab riwayat walaupun dia siqah, berbeza dengan nilai perawi lain yang juga siqah, karena ada perbezaan takhasus. Wa min ahli Syam Abdurrahman bin Amr al-Auza'i wa yukna Aba Amr mata sanata 51 wa 100. Ini adalah Imam al-Auza'i di Syam, meninggal di Beirut. Dan beliau juga termasuk imam mujtahid mutlak dalam rijal, dalam fiqh, juga terkenal sangat hebat dalam hadis. Dari segi fiqh dia, kata ulama yang berbincang tentang riwayat Auza'i, bincang kenaan dengan fiqh Auza'i, terlain Imam Ibnu Katsir dalam kitab Bidayah, dia mengatakan bahawa Ahlus Syam pernah mengamalkan mazhab Auza'i sebelum kedatangan mazhab Abu Hanifah dan Syafi'i. Jadi selama 200 tahun mereka amalkan mazhab Auza'i. Sekarang sudah pupuslah mazhab tersebut apabila kedatangan dua mazhab nih, Hanafi dan mazhab Syafi'i. Yang sekarang kalau kita nak datang ke Syam pun, ke Syria, yang masih berbaki hanya kebanyakan Hanafi dan Syafi'i. Jadi itu yang kita pelajari di Syria waktu itu. Siapa yang pernah pergi ke Syria dia akan tahu para ulama di sana sama ada berfatwa di mazhab Hanafi ataupun mazhab Syafi'i. Ini belakangan sebenarnya. Dan sebelumnya mazhab Auza'i yang menjadi ikutan, sebab beliau adalah ulama yang paling hebat. Tapi yang biasalah seperti ulama-ulama yang lain, Al-Auza'i di akhir hayat dia pun diasingkan. Ini rasam para ulama, tuan. Dia kan kita mengetahui bahwa setiap ujian dan cobaan akan menghapus dosa seorang, dan ini juga berlaku pada Auza'i. Akhir hayatnya beliau diasingkan, dipulaukan oleh orang zaman tersebut. Nah, ini berkenaan dengan fiqh. Macam mana berkenaan dengan hadis? Secara am, Auza'i memang sangat siqah. Tak ada khilaf kalangan para ulama. Sangat siqah, hafalan dia sangat hebat. Akan tapi kembali kepada perbincangan ilal, yaitu berkenaan dengan rijal dan takhassus. Ingat selalu kaedah itu. Ilal berkaitan dengan rijal dan takhassus perawi tersebut. Auza'i kalau dia meriwayatkan daripada Yahya bin Abi Katsir memang min awsaqin nas. Dia antara orang yang paling siqah daripada Yahya bin Abi Katsir. Tapi kalau dia meriwayatkan daripada Zuhri, padahal di Syam, Zuhri juga ulama besar di Syam, datang ke Syam, dan murid-murid Zuhri adalah seangkatan dengan Auza'i. Akan tapi Zuhri bukan takhasus Abdurrahman Al-Auza'i.
bukan takhasus Abu Amr al-Auza'i. Justru kalau dia meriwayatkan daripada Zuhri, walaupun dia imam thiqah, tapi dia tak sehebat Malik bin Anas. Tentulah Malik adalah best student untuk Zuhri kan. Bahkan dengan Sufyan ibn Uyainah yang lebih muda daripada, jauh lebih muda daripada Auza'i, tetap Sufyan lebih hebat. Sekali lagi berkenaan dengan takhasus. Kenapa kita bincang? Ya, ilal ni adalah berkenaan nanti kita akan nampak riwayat, misalkan Auza'i an Zuhri, lalu riwayat Sufyan an Zuhri, berbeza dalam meriwayatkan satu kalimat atau satu nama dalam sanad. Kita akan bertanya mana yang betul, mana yang salah. Nah, ini berkaitan ilal tu. Maka kita akan katakan, ini berkaitan dengan takhasus masing-masing. Okey. Sufyan ibn Uyainah kalau meriwayatkan daripada Zuhri lebih kuat daripada Auza'i daripada Zuhri. Tapi kalau Abdurrahman al-Auza'i meriwayatkan daripada Yahya bin Abi Katsir, lalu siapapun ulama menyalahi riwayat dia, tentu kita akan ambil Auza'i. Ini namanya ilal. Ini yang kita akan nampak dalam ilal Ibn Abi Hatim Ar-Razi. Sebut satu riwayat, lalu berlaku mukhalafah di situ, kita akan rujuk pada takhasus masing-masing. Siapa awsaqun nas di sini? Siapa yang paling hebat dalam ni? Bukan setakat rujuk kepada takribut takzib, fulan sikah ke atau sikah tak. Itu sebabnya kalau kita berbincang tentang ilal, kemudian takhrij, menghukum ke perawi, rujukan kita setakat takribut tahzib, buat malu lah. Sebab takribut tahzib hanya berikan maklumat awaliyah. Kasih nama, lalu kemudian kunyah, tabaqat berapa, lalu dia tingkatan perawi dia sikah ke, saduk ke atau apa, tapi dia tak bagi tahu takhasus, melainkan sangat-sangat jarang. Sangat-sangat jarang. Dia hanya untuk orang, nama pun takrib, hanya untuk mendekatkan, kalau istilah Syekh Riyad Khiraqi, dia sebutnya ulama orang belajar hadis zaman sekarang masih mu'allaf. Masih mu'allaf maksudnya dia kita coba nak dekatkan dia ke ilmu hadis ni. Okey, jangan kasih yang tinggi-tinggi, jangan kasih yang susah-susah, senang-senang dulu. Ini yang kita coba dekatkan. Itu namanya takrib. Ditulis oleh Ibnu Hajar untuk zaman beliau yang sudah berkurangan minat kepada ilmu rijal. Nak pergi ke mutawwalat, siapa yang punya himmah macam tu? Ya kan, kita baca kitab fiqh gaya takrib pun tak pernah khatam. Jangan kita nak baca paling kecil, apalagi kita nak baca rijal, bahasan yang sangat dakik, sukar untuk itu. That's why diperlukan takrib, kitab yang mendekatkan pemahaman pelajar. Nah, ini baru asas. Memang kita perlu lalui kitab ni, akan tapi untuk sampai kepada perbincangan hadis ni sahih tak sahih, sama ada riwayat tersebut ada illah atau ada illah sebagai syarat kesahihan hadis, maka kitab takrib sangat jauh daripada memadai. Kita kena rujuk kepada paling kurang, Syekh Riyad selalu suruh kita untuk rujuk ke Mizanul I'tidal atau takrib tahzib itu pun ringkas, Tarikh Bukhari ke, atau Du'afa Ibn Adi dan lain sebagainya. Ini wa min ahli Syam Abdurrahman bin Amr al-Auza'i. Wa min ahli Wasil Hushaim ibn Bashir maula Bani Sulaim wa yukna Aba Muawiyah mata sanata 83 wa 100. Dan sekarang kita beralih ke Wasil, juga di Iraq. Nah, tokoh yang paling hebat di Wasit adalah Hushaim ibn Bashir. Nama beliau kunyah beliau Abu Muawiyah, dan Hushaim terkenal sangat-sangat kuat hafalannya dan antara ulama yang sangat hebat apabila meriwayatkan hadis. Dan tokoh-tokoh yang kita sebutkan ni, Sufyan Ats-Tsauri, Syu'bah, adalah nama-nama wajib yang kita kena hafal dan juga kena menjadi tokoh kunci yang wajib kita pelajari. Sumantaha ilmu haula'i salasa min ahli al-Basrah wa ilmu al-ithna ashar ila sittah. Jadi kemudian berlanjut. Jadi bermula daripada sahabat Nabi, Zaid bin Thabit, Ibn Abbas, lalu kemudian Abdullah bin Mas'ud, turun kepada ashab 3 orang ni. Lalu kemudian berpindah kepada tabaqah yang pertengahan, yaitu Sufyan Ats-Tsauri,
Lagi kitab tak? Kitab apa? Nah, sekarang kita pindah kepada tabaqah yang baru. Yaitu sumantaha ilmu haula'i salasa min ahli Basrah wa ilmu al-ithna ashar ila sittah. Kemudian kita beralih kepada tabaqah yang berikutnya, yaitu tabaqah murid-murid Malik, murid-murid Sufyan Ats-Tsauri, Syu'bah dan Husyaim bin Bashir. Yaitu mereka, kata Imam Ali Al-Madini, kembali kepada 6 orang, dan kebanyakan 6 orang ini adalah guru-guru Ali Al-Madini sendiri. Sebab tabaqah berikutnya adalah tabaqah angkatan Ali Al-Madini. Yaitu Yahya bin Sa'id Al-Qattan, dia Imam Ilal. Yahya bin Sa'id Al-Qattan. Kalau kita bincang tentang ilal dan rijal tak kenal Yahya bin Sa'id Al-Qattan, kita belum kenal apa-apa. Nah, dia adalah Yahya bin Sa'id Al-Qattan yukna Abu Sa'id. Wa huwa maula li Bani Tamim wa mata sanata 78 wa 100 fi Safar. Dia ini ulama Basrah yang sangat hebat, paling terkenal, memiliki kepakaran dalam rijal. Kalau ada perawi, jadi perawi yang dilemahkan oleh Yahya bin Sa'id Al-Qattan biasanya confirm lemah. Yang biasa disiqahkan oleh Yahya bin Sa'id Al-Qattan maka confirm siqah. Tapi dia jarang sekali sebut fulan siqah, fulan dhaif. Dia pakai isyarat. Apa isyaratnya? Kalau dia meriwayatkan hadis daripada orang tersebut, jadi dia ada majlis sama, diriwayatkan hadis daripada orang itu, maknanya orang itu siqah. Kalau dia tak nak riwayatkan hadis daripada orang tersebut, maknanya orang tersebut tak siqah atau dhaif. Nah, ini Yahya bin Sa'id Al-Qattan. Nah, Yahya bin Sa'id Al-Qattan, dia murid dekat tadi Syu'bah. Itu sebabnya dia ambil ilmu rijal daripada Syu'bah. Juga murid dekat dari Sufyan bin Sa'id Ats-Tsauri. Justru dia ambil ilmu dua orang nih. Jadi di tabaqah Sufyan dan Syu'bah tak ada orang yang lebih hebat daripada dua orang nih. Yang paling hebat dalam rijal dan ilal. Dan Yahya bin Sa'id ambil dua-dua orang nih. Nanti Yahya bin Sa'id dia akan dekat dengan satu orang lagi, sahabat karib dia, yaitu Abdurrahman bin Mahdi. Jadi dua-dua ni macam Syu'bah dan Sufyan, maka Abdurrahman ibn Mahdi dan Yahya bin Sa'id dua-dua. Justru kata Imam Zahabi, kalau Yahya mensiqahkan perawi, lalu Ibn Mahdi melemahkan, ikhtilaf. Tapi kalau ittafaqa, sepakat dalam mensiqahkan perawi, confirm siqah. Kalau mereka ittafaq melemahkan, confirm lemah. Ini ahlul ittifaq dan ikhtilaf dua orang ni. Yahya bin Sa'id Al-Qattan kita kena tahu juga dalam rijal ni. Jadi dalam fiqh, kata Imam Tirmizi dalam Ilal Saghir, berkenaan dengan rijal ni sama macam fiqh juga, berlaku khilaf dan ittifaq. Berlaku khilaf dan ittifaq. Dan antara dua orang yang paling penting adalah Yahya bin Sa'id Al-Qattan dan Ibn Mahdi. Wa Yahya ibn Zakaria ibn Abi Zaidah wa yukna Abu Sa'id maula li Hamdan mata sanata sanatain wa thamanina wa mi'ah. Dan tokoh-tokoh yang macam ni confirm berada dalam Bukhari dan Muslim. Jadi ini adalah tokoh-tokoh key person yang mesti kita hafalkan. Dia confirm, dia siqah. Yahya bin Sa'id bin Zaidah, lalu Waqi' ibn Jarrah ibn Malih ibn Adi ibn Faras wa yukna Abu Sufyan mata sanata 97 wa 100. Ini Waqi' ibn Jarrah juga. Dia imam rijal yang sangat hebat. Dia antara orang yang paling pakar dalam ilmu hadis-hadis Al-Kufah. Syafi'i meriwayatkan daripada Waqi', dan jumpa Imam Waqi' menurut ana Waqi' ini dia di Basrah kan. Sebenarnya Imam Syafi'i jumpa dia di Baghdad. Imam Syafi'i menurut ana tak tahu, pandangan anda tak penting. Tapi menurut ana Imam Syafi'i tak pernah masuk ke Basrah, tak pernah masuk ke Kufah. Imam Syafi'i hanya di Baghdad saja. Justru kalau dia meriwayatkan daripada ulama Basrah atau Kufah, mesti beliau jumpai sama ada di Mekah atau jumpai di Baghdad. Nah, antara yang beliau jumpai adalah Waqi' di Baghdad, lalu kemudian Ismail bin Ulayyah di Baghdad, dan ulama-ulama lain di Baghdad. Nah, ini Waqi' adalah salah seorang guru Imam Syafi'i. Dan seorang ulama yang takhusus dia di Sufyan Tsauri.
Waqi ini takhasus Sufyan Ats-Tsauri. Dia kalau meriwayatkan kepada Sufyan min awsaqin nas Sufyan. Dan kunyah dia Abu Sufyan sebab anak dia Sufyan bin Waqi' Ibnu Jarrah. Tapi beza dengan bapa dia Sufyan lemah. Tapi banyak riwayat dia Sufyan bin Waqi' dia tak riwayatkan di Sahih Bukhari dan Muslim. Tapi banyak sangat di Tirmizi terutama dalam Syama'il. Riwayat dari Sufyan bin Waqi'. Summa, jadi ini apa namanya, 3 orang. Ila salasah ila Abdullah ibn Mubarak, imam sangat besar. Ini imam. Jadi Abdullah ibn Mubarak seorang ulama yang ijtama'a fi khisalul khair, jami' khisalul khair. Dia orang kaya, dia orang dermawan, dia mujahid, dia alim, dia peniaga hebat, dia wara', dia zuhud, semua ada di Mubarak. Nah, dan dia juga sangat hebat dalam hafalan. Dan salah satu takhasus Imam Mubarak adalah hadis daripada ahli Khurasan. Jadi tadi kita bincang Waqi' al-Kufah, Waqi' al-Basrah. Actually Waqi' di Iraq lebih dekat pada Kufah. Dia asalnya adalah di Kufah. Kemudian apa namanya, tadi lagi selepas Waqi' Yahya bin Zakaria bin Abi Zaidah. Nah sekarang Abdullah bin Mubarak di Al-Khurasan. Wa Abdurrahman ibn Mahdi, tadi kita bincang Abdurrahman ibn Mahdi yukna Abu Sa'id, mata sanata 98 wa 100. Jadi Abdurrahman bin Mahdi dia takhasus dia juga Sufyan dan Syu'bah, sama macam Yahya bin Sa'id Al-Qattan. Sufyan dan Syu'bah kalau dia riwayat, tapi berbeza dengan Yahya bin Sa'id Al-Qattan pun pergi ke Imam Malik Madinah. Dia ambil hadis dari Imam Malik, dia bahkan meriwayatkan Muwatta sendiri daripada Imam Malik. Abdurrahman bin Mahdi juga pergi ke Imam Malik di Madinah, ambil Muwatta. Tapi Abdurrahman bin Mahdi, Yahya bin Sa'id Al-Qattan, dia adalah murid Malik yang senior. Syafi'i sebenarnya murid Malik yang junior. Imam Syafi'i datang ke Imam Malik di saat-saat terakhir Imam Malik, dia udah tua lah. Jadi dalam berapa tahun? 7 tahun saja. Lepas itu Imam Malik meninggal dunia, Imam Syafi'i balik ke Mekah, lalu pergi ke Yaman. Nah, antara orang pertama yang datang ke Imam Malik adalah Ibn Mahdi, Abdurrahman bin Mubarak, Abdullah bin Mubarak, lalu Yahya bin Sa'id Al-Qattan. Justru masing-masing ini punya, dan Abdullah bin Wahab di Mesir, murid Laits bin Sa'ad, dia ambil Muwatta Imam Malik, dia riwayatkan, balik ke negeri masing-masing, dia riwayatkan Muwatta. Nah, Imam Syafi'i datang ke Malik pun riwayatkan Muwatta, tapi antara Muwatta satu seorang nih, masing-masing ini beza Muwatta dia. Itu sebabnya kita katakan Muwatta ada riwayat 18 riwayat. Itu paling sedikit dalam 18 riwayat. Sebenarnya banyak. Kenapa? Apa yang berlaku? Sebenarnya Imam Malik kalau dia meriwayatkan Muwatta berkali-kali. Macam kita baca Arba'in Kursi berkali-kali, kita baca hatam itu kan. Nah, Imam Malik setiap dia baca satu kali Muwatta, dia akan kadang rubah. Tambah kurang. Macam orang tulis buku lah. Kita baca, oh ini kurang nih, besok cetakan berikutnya jangan kurangkan. Ya kan? Gitu kan Imam Malik, dia buat Muwatta, apa namanya, kadang di masa-masa pertama dia riwayatkan banyak hadis. Masa terakhir sudah makin banyak apa namanya, ta'dilat. Banyak hadis-hadis yang dibuang. Justru ada tafawut dalam bilangan hadis riwayat ini. Nah, menarik lagi berkenaan dengan Abdullah Mubarak, dia juga belajar ke Imam Abu Hanifah. Dia tak macam ulama hadis yang lain. Ulama hadis lain fokus ke hadis, ya kan? Ibn Mubarak dia punya fokus ke hadis dan ke fiqh juga. Dan dia paling suka combine antara hadis dan fiqh nih. Dan dia sering buat hukum, bincang tentang furu', bukan hanya hadis saja. Itu sebabnya buku-buku Ibnu Mubarak mengandungi perbahasan-perbahasan yang penting berkenaan dengan hadis. Justru ada seorang ulama mengatakan, kalau saya cari satu masalah tak jumpa di Kufah, faqih al-Kufah, yaitu Imam Abu Hanifah. Begitu juga Yahya bin Sa'id Al-Qattan. Dia punya mail kepada Hanafiyah. Nanti murid Yahya seorang, yaitu Yahya bin Ma'in, pun mail ke Hanafiyah, ke mazhab Hanafi. Jangan ingat mazhab Hanafi tak berbasis hadis.
Itu salah orang punya pikiran macam tu. Dia sokongan ulama hadis pun banyak di Hanafiyah, antaranya yang punya kecenderungan macam tadi Ibnu Mubarak, Yamsar Qattan dan Yahya bin Ma'in. Nah, Abdurrahman ibn Mahdi dia di Basrah, ambil daripada ulama Basrah, lalu pergi ke Madinah. Mail dia ke mazhab Ahli Madinah, mazhab Maliki. Dia punya mazhab Al-Madinah. Apabila dia balik ke Basrah, mazhab yang popular di Basrah adalah mazhab Abu Hanifah, ya kan? Satu hari taklah kita sebut sebagai mazhab Abu Hanifah, di waktu itu disebut mazhab Ahlul Iraq, sebab ambil dari Sayyidina Abdullah bin Mas'ud dan murid-murid dia kan. Termasuk Abu Hanifah dia hanya compile, kemudian dikembangkan dengan furu' dan sebagainya. Nah, apabila dia balik dari Madinah, mazhab Ahlul Madinah atau Al-Hijaz, keluar darah tidak membatalkan wudu. Satu ketika dia keluar darah dari hidung, lalu dia sholat tanpa berwudu semula, jadi gempar di Basrah. Gempar di Basrah. Banyak hentam ulama Basrah ke Ibn Mahdi. Serang dia. Nah, apabila dia dengar perkara dia mengalami perkara ini, dia dengar Imam Syafi'i, murid Malik, ada di Baghdad. Lalu dia pun tulis surat kepada Imam Syafi'i di Baghdad. Tapi sekali lagi Imam Syafi'i tak jumpa dengan Imam Mahdi. Dan antara yang bawa surat ni adalah Ali bin Madini ni yang tulis buku ni. Jumpa, lalu dia bagi tahu Imam Syafi'i, lalu dia yang push Imam Syafi'i, tolong Syafi'i tulis jawapan kepada Ibn Mahdi sebab dia sangat berharap jawapan awak. Lalu Imam Syafi'i tulis surat untuk bela mazhab Al-Madinah sampai ke Ibn Mahdi, dibawa oleh seorang murid Syafi'i namanya Al-Haris An-Naqqal. An-Naqqal sama disebut Naqqal sebab dia nakal kita surat ni ke Suraij bin Haris An-Naqqal. Dia bawa ke Imam Madini, Imam Mahdi. Imam Mahdi baca, lalu dia katakan bahwa ini adalah tulisan ada kalam rajul fahim. Ini ucapan orang yang pandai, cerdas. Lalu dia doakan. Dan surat Imam Syafi'i itulah yang kemudian menjadi risalah qadimah. Kita berisalah qadimah kan. Nanti Imam Syafi'i pergi ke Mesir, dia rubah lagi buku itu jadi risalah jadidah di Mesir. Ya wa Yahya bin Adam wa yukna Abu Zakaria wa huwa maula Khalid bin Abdullah bin Usaid bidzan minni maksudnya saya tak pasti sama ada ni maula Khalid ke atau lain, tapi saya rasa dia adalah maula Khalid. Mata sanata salasin wa mi'atain. Ibn Adam juga seorang imam besar dan salah seorang rijal Bukhari dan Muslim. Ini dia secara ringkas apa yang disebut oleh Imam Madini dari awal, tokoh-tokoh kunci. Dari Imam Madini dia buat rumusan. Kalau tak, kita peninglah kumpul rijal, lalu tak tahu mana yang penting, mana yang tak penting. Macam kita baca kitab Taqribut Tahzib, hafal macam gini gak usah. Nah, kalau gitu itulah kata kita belajar sendiri kan. Tapi kalau kita belajar guru, kita akan tahu tak perlu hafal semua, ya hafal tokoh kunci. Jadi yang paling penting nih, dikasih kaedah. Macam kita belajar fiqh juga kan. Kita belajar kepada guru, dia akan bagi tahu, nih kaedah dia, you tak perlu hafal, tak payah hafal semua furu', tapi hafal kaedah nih, you akan boleh apply ke semua perkara. Gitu juga dalam rijal ribuan orang, kalau nak hafal sampai meninggal dunia pun kita tak hafal. Tapi dengan tahu siapa tokoh kunci ini, kita akan sikit-sikit boleh kuasai isnad. Sebenarnya isnad nih, kalau kita nampak sanad, orang baru tengok sanad pening kepala. Macam mana nak hafal sanad Tapi kalau kita tahu cara dia, boleh kita hafal. Antara lain, mulakan dengan tokoh kunci ini. Mulai dari sahabat Nabi yang ratusan ribu, kita ambil tak semua yang kita hafal, tapi berapa orang kan. Ini yang dibuat rumusan oleh Imam Al-Madini. Kemudian dari tabi'in ratusan ribu, kita boleh ambil berapa orang. Lalu tabaqah berikutnya sampai tabaqah Al-Madini, guru-guru Al-Madini. Ini paling kurang yang kita hafal. Berikutnya ada himmah, hafalah satu kitab rijal. Nah, sekarang kita kembali lagi.
kepada rumusan Imam Madini. Qal wa kana yuqal qudatul ummah arba'ah. Umar bin Khattab wa Ali bin Abi Talib wa Zaid bin Thabit wa Abu Musa al-Ash'ari. Wa qala aidan qudatu hadhihi al-ummah arba'ah. Umar wa Ali wa Zaid wa Abu Musa al-Ash'ari rahimahumullah. Qalu kana al-qadha fi ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi sittah. Umar wa Ali wa Abdullah wa Zaid bin Thabit wa Abi Musa wa Ubay bin Ka'ab. Qala Mutarrif an Sya'bi li ahli al-Kufah nisfuhum Abdullah wa Ali wa Abu Musa. Nah, ini juga rumusan Imam Ali al-Madini. Sahabat Nabi ramai, tapi yang qadhi, maksudnya yang menjadi rujukan dalam hukum, adalah 6 orang nih. Kenapa dia sebutkan rujukan dalam hukum? Kita bincang tentang hadis kan. Hadis dengan hukum pada zaman itu satu, tak ada beza. Sebab kita nak riwayatkan hadis berkaitan hukum, betul tak? Kalau dia tak jadi qadhi, dia tak akan riwayatkan hadis ni. Kalau dia jadi petani saja, tengok mana, dia akan amal saja dengan hadis tu, dia tak pernah riwayatkan. That's why tak ada kena-mengena dengan riwayat. Jadi ratusan ribu sahabat Nabi, tak semua meriwayatkan hadis. Sebagaimana tak semua mereka alim dan mufti dan qadhi. Jadi untuk tahu riwayat sama dengan siapa yang alim, qadhi dan mufti. That's why fiqh dan hadis pada zaman itu tak beza. Kita ambil fiqh sekali dengan hadis, hadis sekali dengan fiqh. Bahkan pengasingan hadis daripada fiqh datang berikutnya. Tak? Kalau kita tengok sejarah pembukuan hadis, yang paling pertama adalah hadis yang masih bercampur dengan qaul sahabat, campur dengan qaul tabi'in dan lain. Sebab fiqh itu asalnya tentu. Berikutnya baru kita nak asingkan hadis Nabi saja, yang musnad. Dan itu pun rumusan yang sahih nih, semua macam ni. Asalnya adalah fiqh itu macam tu. Fiqh tak boleh bezakan antara ini Nabi atau sahabat. Justru tak ada isu berkenaan dengan hadis Nabi cakap apa, fatwa sahabat macam mana. Tak ada, semua adalah combine dalam dalam satu perkara tu. Justru kalau zaman sekarang kita tak nak qaul sahabi. Qaul sahabi tak hujah. Masa bukan mutaqaddimin macam tu. Ya kan? Bukan salaf macam tu. Memang kita rujuk Nabi sebagai rujukan utama, ya, tapi hadis diriwayatkan secara tu. Pertama fiqh hadis sekali, bukan hadis sahaja, akan tapi hadis dengan penjelasan sahabat. Hadis dengan penjelasan tabi'in. Dia tak boleh asing. Ada sebab anyone boleh nanti tafsirkan sendiri, tak? Dan kadang tafsiran tu selari dengan ummah atau malah syuzuz. Nah, zaman dahulu hadis diriwayatkan sekali dengan tafsiran. Nah, antara sahabat Nabi yang paling utama dalam fiqh, juga utama dalam hadis, 6 orang nih, yaitu Umar bin Khattab, Ali bin Abi Talib, Zaid bin Thabit, wa Abu Musa al-Ash'ari. Bukan bermakna yang lain tak punya hadis, punya hadis. Bahkan antara Sayyidina Umar dengan Sayyidina Abu Bakar, mana banyak hadis? Tentulah Sayyidina Abu Bakar banyak hadis. Sebab Sayyidina Abu Bakar yang lebih mulazamah Nabi sejak awal lagi. Tapi kenapa dia tak termasuk dalam orang yang paling banyak meriwayatkan hadis? Sebab dia tak takhasus dalam riwayah. Bukan, riwayah berbeza dengan tahammul. Tahammul dan ada beza. Ya tak? Tahammul dan ada beza. Tahammul maknanya kita terima hadis. Ada maknanya kita sampaikan hadis. Orang yang banyak meriwayatkan, ada menyampaikan hadis, bukan bermakna dia paling banyak tahammul hadis. Tahammul hadis mungkin dia banyak, tapi ada dia sikit. Macam Sayyidina Abu Bakar Siddiq, dia banyak meriwayatkan hadis, tapi tak punya masa tafarruq untuk menyampaikan hadis sebab sibuk dengan khilafah, ya kan? Dan masa beliau pun hanya 2 tahun selepas baginda Nabi. Soalan, adakah dengan meninggalnya Abu Bakar Siddiq hadis yang dia punya pun hilang? Tak. Sayyidina Abu Bakar Siddiq meninggal, yang hadis yang beliau punya sama ada beliau sampaikan ke sahabat yang lain, atau apa yang beliau punya dipunya juga oleh semua sahabat yang lain. Tak ada kalau ada sesuatu hadis yang dia punya sendiri saja, sebelum meninggal dunia dia akan wasiat. Banyak kita nampak di para sahabat, terjemah para sahabat yang dia katakan, kalau bukan saya takut dosa, saya tak akan riwayatkan hadis ini sebelum dia meninggal dunia. Maknanya cuma dia yang punya hadis ini. Sebab dia tahu hadis sudah menyebar di situ, dan semua orang ketika Nabi cakap mau dengar. Bahkan ketika Sayyidina Abu Bakar Siddiq
apa yang berlaku dalam gua pun, dia cuma dia berdua kan dengan Nabi. Adakah dia aja yang hadis ini saya simpan sampai mati, tak bagi tahu seorang? Pertama, beliau sendiri merasa berdosa kalau tak sampaikan. Yang kedua, sahabat yang lain nak tahu. Antara Bara ibn Azib dan Sahih Bukhari kan. Bara ibn Azib. Azib dia, bapak dia, Azib, dia beli unta daripada Abu Bakar. Lalu kata Sayyidina Abu Bakar, suruh Bara hantar unta ni ke rumah saya. Terbalik. Jadi Sayyidina Abu Bakar beli unta daripada Azib. Lalu kata Sayyidina Abu Bakar, suruh nanti Bara antar ke rumah saya. Ni duitnya saya bayar sekarang cash. Apa kata Azib? Saya tak akan antar kuda ni sebelum kau ceritakan dulu apa yang berlaku di gua tu. Maknanya para sahabat, dia eager nak tahu apa yang berlaku. Tak ada hadis yang hilang. Sebab hadis ni wahyu Tuhan. Kita semua katakan hadis adalah wahyu Allah. Kalau ada hadis yang hilang, maknanya ada wahyu Allah yang tak sampai kita, nanti itu mustahil. Mustahil. Para sahabat tahu, justru mereka merasa berkewajiban untuk sampaikan. Pada masa yang sama, para sahabat yang lain pun ingin tahu. Antara orang yang macam ini adalah Abu Hurairah juga kan. Dia tahu dia datang last, masuk Islam tahun 7 Hijrah, lepas Khaybar, ramai orang yang lebih dulu daripada dia. Apa yang dia buat? Dia pergilah. Selama bersama Nabi, dia mulazamah Nabi. Selepas Nabi meninggal dunia, dia pergi ke sahabat Nabi semua. Jadi walaupun saya tak dengar, tapi saya ambil lah. Itu sebabnya dia punya hadis paling banyak. Bukan bermakna dia ada paling banyak, dia tahammul banyak dari Nabi. Tetapi dia kolek perkara ini, kemudian tafarrug dia riwayatkan hadis lebih banyak pada orang lain. Justru kalau ada pertanyaan, siapa hadis ulama yang sahabat Nabi yang paling banyak meriwayatkan hadis, kita boleh kata Abu Hurairah. Siapa sahabat Nabi yang paling banyak menerima hadis, tak boleh kita kata Abu Hurairah. Tentulah orang yang lebih dekat dengan Nabi. Kan istri-istri Nabi, sahabat dekat Nabi dan sebagainya, itu tahammul. Berbeza dengan ada. Siapa? Yang mana satu? Qala aidan qudratu hadhil ummah arba'a, Umar wa Ali wa Zaid wa Abu Musa al-Asy'ari. Yang berikutnya, kan al-qadha fi ashabi Rasulullah fi sittah. Umar wa Ali wa Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud. Kenapa bukan Abdullah bin Abbas? Kenapa bukan Abdullah bin Umar? Tengoklah ini tingkatan ini semua orang-orang kibar. Umar, Ali, Abdullah, kan? Zaid ibn Thabit wa Abi Musa wa Ubay ibn Ka'ab. Qala Mutarrif an-Sya'bi li ahli al-Kufah nisfuhum. Jadi 6 orang ni adalah qudat. Istilah kita sekarang best student. Namanya sahabat Nabi yang paling banyak hadisnya, paling pakar. Apa kata Sya'bi? Ahli Kufah punya 6, paling banyak. Punya setengah. Ali, Abdullah, Abu Musa. Ali, Abdullah bin Abu Musa itu ada di Kufah. Maknanya tak hairan kalau kemudian Kufah menjadi kota ilmu. Dia punya mazhab sendiri, mazhab Al-Kufah, mazhab Al-Iraq, punya qiraat sendiri, kan? Dan hadis pun banyak. Jangan ingat lalu kemudian semua dikompil oleh Imam Abu Hanifah, maknanya pun jangan dikira bahwa Kufah tak punya hadis, banyak. Li ahli Madinah mana ada Abdullah bin Mas'ud di Kufah. Salah kata. Abdullah bin Mas'ud di Kufah, Ali di Kufah, Abu Musa pun di Kufah. Wa an Masruq qala kana al-ilmu fi sittah min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nisfuhum li ahli Kufah, ahaduhum Abu Musa yaqul ahadun nisf. Dia adalah salah satu daripada setengah. Tadi kita bincang setengah. Summa sambahum Umar, Ali, Abdullah, Abu Musa, wa Ubay, wa Zaid ibn Thabit. Ini tokoh hebat dalam fiqh, dalam hadis, dalam Quran semua. Tak ada perbezaan pada zaman itu. Yang kemudian takhusus beza-beza adalah pada masa berikutnya, ketika ilmu sudah mulai berkembang. Yang Datuk pada sosial media. Apa? Masruq bukan? Nah, kan Masruq yang satu lagi. Qal kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yudani ba'dhum ala ba'd.
yuraqquna bil mas'alah fayusibuha ar-rajulu minhum thumma yuraqquna bil mas'alah fayusibuha al-akhar. Jadi kata siapa namanya? Apa nih sebelum ini? Masruq. Sahabat Nabi semua dulu asalnya sama-sama. Dan sama maksudnya berdekatan, level mereka satu sama lain samalah. Sebab satu guru kan. Tapi mereka kemudian berbeza-beza, yuraqquna bil mas'alah, berbeza dengan masalah. Orang tanya, dia jawab. Itu yang kemudian menjadi perbezaan. Kemampuan untuk menjawab tuh, itu yang kemudian membezakan antara mereka satu sama lain. Padahal semua sama. Dulu dengar hadis dengan Nabi ceramah mereka dengar. Nabi tak pernah khaskan ini ilmu untuk fulan, ilmu tak ada. Dengar sama-sama. Tapi yang membezakan mereka satu sama lain adalah masalah soalan. Adakah tabi'in dulu bertanya kepada semua sahabat Nabi? Ya, mereka akan bertanya kepada sahabat Nabi. Tapi sahabat Nabi punya warak dia. Dia kalau tak tahu, dia akan arahkan pada orang lain. Kalau dia lupa, dia arahkan orang lain. Justru sahabat Nabi yang seribu orang misalkan, tak semuanya pakar dalam ilmu. Mereka akan katakan, oke, dalam perkara ini rujuk si fulan, rujuk si fulan, rujuk si fulan. Dia lebih hafal daripada saya, lebih ingat daripada saya. Sebab masing-masing ada tugasan kan. Macam apa namanya Zubair Ibn Awam dalam Sahih Bukhari dia cakap. Dia kata, saya bukan lebih sikit hadis daripada Abu Hurairah. Tapi beza saya dengan Abu Hurairah adalah dia tafarruq dalam hadis. Kalau kita sibuk dengan berniaga, tugasan jihad dan lain sebagainya. That's why kalau ada soalan, tanya Abu Hurairah, tanya soalan Abu Hurairah. Itu yang kemudian mereka berubah. Apabila ditanya, dia akan katakan, oh hukum ini ada pada zaman Nabi. Nabi cakap macam ini. Itu sebabnya riwayat dia banyak. Jangan diingat macam, oke, Abu Hurairah buat hadis nih. Tak ada buat hadis. Apa yang disampaikanlah dimiliki oleh sahabat yang lain. Cuma karena dia jadi rujukan, macam kita juga. Kita dulu belajar di sekolah, di university, kelas 30 orang. Semua jadi pesarah lah. Ada yang jadi businessman, yang jadi apa. Ada yang jadi penceramah, ya kan. Kenapa si fulan banyak sangat ceramah dia di YouTube? Dia kawan aku sekelas dulu. Aku tak ada ceramah apa-apa. Sebab memang tugasan dia ceramah, engkau bisnes tentulah. Tak adalah ceramah engkau di YouTube. Macam itu juga dalam apa namanya perkara ini. Karena ashabu Rasulullah SAW yudani ba'dhum ala ba'd yuraqquna bil mas'alah fayusibuha ar-rajulu minhum thumma yuraqquna bil mas'alah fayusibuha al-akhar. Wa kana an-nasu ya'khudhuna an sittah. Nah, berikutnya kemudian berlaku apa namanya polarisasi nih, pooling dalam 6 orang nih dari ribuan kemudian menjadi rujukan kepada 6 orang nih. Yaitu Umar banyak fatwa qadha sebab beliau khalifah. Khalifah pada zaman itu bukan setakat admin pentadbiran, tapi hukum pun rujuk pada dia. Persengketaan rujuk pada dia. Jadi dia akan banyak qadha di situ. Wa Ali pun dia qadhi pada zaman Sayyidina Umar, qadhi pada zaman Sayyidina Abu Bakar, lalu kemudian jadi khalifah lepas tu. Pada masa Sayyidina Utsman pun dia aktif jadi qadhi, jadi mufti. Wa Abdullah bin Mas'ud, sengaja Sayyidina Umar kirim Abdullah ke Iraq, ke Kufah untuk menghidupkan Kufah dengan ilmu. Dia orang pertama yang masuk ke Kufah untuk sebarkan Al-Quran, hadis dan sebagainya. Lalu Abu Musa pun dikirim ke Kufah. Lalu Zaid ibn Sabit di Madinah. Qal faqultu lisya'bi wa kana inda Abi Musa. Qal kana faqihan. Masruq tanya kepada Sya'bi, Abu Musa pun hebat kah? Kenapa dia tanya macam tu? Abu Musa pada zaman tersebut dia banyak ke politik. Dia pernah ditunjuk Sayyidina Ali untuk tahkim kan. Justru kata apa namanya Asy-Sya'bi kana faqihan, dia faqih. Dia banyak ilmu. Wa an Sya'bi qal ukhidha al-ilmu an sittah Umar wa Abdullah bin Mas'ud wa Zaid bin Sabit wa Ubay kana haula yastafti ba'dhum min ba'd wa Ali wa Abi Musa. Jadi 6 orang ni ada 6 orang, Umar, Abdullah, Mas'ud, Zaid bin Sabit dan Ubay. Karena haula yastafti ba'dhum min ba'd. Maksudnya mereka sering tanya menanya. Macam Sayyidina Umar lah, dia akan musyawarah satu sama lain. Begitu juga Ali dan Abu Musa. Qal faqultu li Sya'bi fa kana 'inda Abi Musa, qal kana 'aliman. Qal qultu fa aina Mu'az? Qala mata qabla dhalik. Mu'az mana? Mu'az pun terkenal hebat. Ali mufti. Sayangnya Sayyidina Mu'az meninggal muda.
Jadi tak sampai matang seperti orang-orang ni. Jadi tokoh rujukan seperti orang-orang ni. Qala Masruq syamamtu ashab Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fawajadtu ilmahum intaha ila sittati nafarin minhum Umar wa Ali wa Abdullah bin Abi Darda wa Ubay bin Ka'ab wa Zaid bin Sabit. Syamamtu maknanya saya kaji, saya asalnya daripada Syam. Syam itu adalah kita cium-ciumkan. Kita cium, cek. Wangi kita wangi. Ini syamamtu ashaban Nabi, maksudnya saya kaji satu-satu dan saya jumpai ilmu mereka satu persatu, semua merujuk kepada 6 orang ni, puling kepada 6 orang ni. Umar wa Ali Abdullah wa Abu Darda wa Ubay bin Ka'ab wa Zaid bin Sabit. Summa syamamtu haula'i sittah fawajadtu ilmahum intaha ila rajulaini minhum ila Ali wa Abdullah. Semua kembali pun kepada 2 orang ni, best of the best. Wa an Masruq qala syamamtu ashab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kanu kal ikhaz. Ikhaz itu macam oasis, kolam air. Biasanya di padang pasir, air ni dia akan jadi tempat minum unta dan sebagainya kan. Kecil dia boleh bagi berapa bilangan. Tapi kalau makin luas, banyak unta yang boleh datang ke situ. Minhum ma yarwi rajul. Ada satu sumber air yang hanya kasih minum 1 orang saja. Wa minhum ma yarwi rajulain, wa minhum ma yarwi salas, wa minhum ma yarwi nas. Jadi sahabat Nabi semua macam itu juga, bertingkat-tingkat. Macam kita di kelas pun macam itu kan. Ada orang pandai sangat, ditanya soalan apa aja dia boleh jawab. Politik, ekonomi, fik, matematik, apa dia boleh jawab, sama ada dia boleh jawab, dia boleh bergoreng, semua. Ada orang yang saya cuma tahu satu aja, nahu saja. Kita tanya soalan nahu, dia cakap nahu pun saya tak tahu semua, saya cuma tahu khusus satu saja, apa huruf ba, huruf jar saja. Wa minhum ma yarwin nas wa kana Abdullah bin Mas'ud mimma yarwin nas. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Terlanjutkan pada masa akan datang insyaallah. Dan masa tak memadai untuk hari ini. Alhamdulillah rabbil alamin.